Raja-Raja Melayu akan mengadakan perbincangan khas mengenai jawatan Peguam Negara pada Selasa ini di Istana Negara. Kenyataan penyimpan Maha Besar Raja-Raja Tan Sri Syed Daniel Syed Ahmad menyebut Raja-Raja Melayu mengikuti perkembangan isu tersebut dan merasakan satu tanggungjawab untuk membantu menyelesaikannya. Kenyataan itu juga menyebut Putrajaya dan Istana Negara belum mencapai persetujuan mengenai pemberhentian perkhidmatan Peguam Negara sedia ada dan calon penggantinya. Bagi menjunjung titah Raja-Raja, warkah persilaan telah dikeluarkan bertarikh 1 Jun yang lalu oleh penyimpan Maha Besar kepada Raja-Raja Melayu untuk mengadakan perbincangan khas tersebut. Perkara 145-1 Perlembagaan Persekutuan menyatakan, Yang di-Pertuan Agong hendaklah atas nasihat Perdana Menteri melantik seorang yang layak menjadi Hakim Mahkamah Persekutuan sebagai Peguam Negara bagi Persekutuan. Manakala Perkara 145-5 menyatakan Peguam Negara hendaklah memegang jawatan selama diperkenankan Yang di-Pertuan Agong dan boleh pada bila-bila masa meletakkan jawatan melainkan jika beliau ialah anggota Jemaah Menteri hendaklah menerima apa-apa saraan yang ditentukan oleh Yang di-Pertuan Agong.